Dengan saingan Thai League 1 sudah berakhir, kelab-kelab mula melepaskan senarai pemain yang dikekalkan. Bagi pemain terkaya dunia, Faik Bolkiah, jodohnya bersama Chonburi tidak berkekalan selepas kelab itu mengumumkan namanya sebagai antara pemain yang dilepaskan pada akhir musim. Mengikut kenyataan rasmi Chonburi, selain Faik Bolkiah, Goh Seolki, Yu Byung-soo, Renato Kelich, Danilo Alves, Dennis Murillo, Diego Bardanke dan Jesse Churan turut dilepaskan selepas kontrak mereka berakhir. Chonburi FC mengucapkan terima kasih kepada semua pemain kerana menunjukkan komitmen dan profesionalisme termasuk kepada kumpulan penyokong Chonburi Sharks sepanjang musim lepas. Chonburi FC mengucapkan selamat berjaya untuk perjalanan karier mereka yang seterusnya, kata kelab dalam satu kenyataan di Facebook. Selain Chonburi, Faik Bolkiah pernah juga beraksi dengan kelab Portugal, Maritimo, Baginda yang juga putera saudara kepada Sultan Brunei. Sultan Hassanal Bolkiah juga pernah beraksi bersama pasukan remaja Southampton, Chelsea dan Leicester. Musim lepas, Faik Bolkiah merekodkan 17 penampilan dalam liga dan menyumbat 2 gol. Ini termasuk gol kemenangan Chonburi ke atas Port FC pada November tahun lepas.